Hai, Assalamualaikum. Okey, ni video nak cerita pasal pengalaman baru-baru ni pergi ke Johor sebelum PKPB ni. But this one is about what to do in Nusa Jaya. Kan? Memanglah kat sana ada Legoland, ada Mandy Mall, ada Big Box, ada macam-macam. Tapi lepas tu apa lagi nak buat? Terkejutnya saya sendiri bila dapat tahu ada satu galeri ni, nama dia Anjung Warisan dan Kesenian Islam, yang merumahkan artifak-artifak kesenian Islam dan warisan Islam yang terbesar di benua Asia, termasuklah koleksi-koleksi peribadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, cerita dia macam ni, bila dapat jemputan untuk pergi ke sana, gila kan, kita pun tak ada banyak-banyak expectation, kita ingat macam galeri biasa, tapi masuk, wow. Besar, cantik, tersusun, very well maintained and very well curated. Cun, cantik kan? And then masuk-masuk tu baru tahu collection dia memang complete. Banyak, banyak betul artifak kita boleh tengok kat dalam tu, daripada kiswah yang ceritalah, dari zaman Ottoman sampailah ke zaman sekarang. Kunci-kunci Kaabah semua adalah. Batu Ababil pun ada. Biar betul kau nak ditengok sendiri. Tak bolehlah tunjuk panjang-panjang kan, sebab nak galakkan orang pergi tengok sendiri. Experience sendiri baru best. Okay, lepas tu kita tengok collection pedang semua ada. Atas butir beras ni ditulis satu surah Al-Ikhlas ni, complete. Lepas tu baru kita tengok koleksi Rasulullah kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nampak daripada rambut beliau, janggut beliau. Tengok sendiri, nampak capal dia ada, busur dan anak panah dia ada, tongkat dia ada. Jadi pengalaman tu memang bila kita pergi baru kita dapat. Ingat tu, kalau sampai JB, singgah-singgahlah ke Anjung Warisan dan Kesenian Islam. Memang satu pengalaman yang mesti diabadikan. Assalamualaikum.